kunci untuk keluar lah, untuk sambung ke GoPro. Sambung ke GoPro. Okay guys, yang ni GoPro saya letakkan dengan casing waterproof, tapi bukan waterproof, dia panggil casing skeleton daripada GoPro. Ini GoPro 4. So yang ni saya pakai casing ni supaya yalah, untuk protect lah GoPro kan, kalau daripada batu ke ataupun mana tahu terjatuh ke apa ke kan. So kena pakai jugalah casing ni, lebih selamat. Tapi kita kena dapatkan casing skeleton ni yang jenis ada lubang dekat sini untuk kita attach adapter ni, adapter Boya ni. Dia daripada Boya. Dia actually adapter ni dia sambung dengan mic ni rupa adapter ni. Dia pakai mini USB, mini USB. Micro SD tak boleh sebab sebelum ni saya pakai ikin memang tak boleh. Maksudnya ikin ni dia tidak support untuk mic, untuk mikrofon dia tak support. Sebab ikin kamera action ni dia menggunakan micro USB yang untuk Android. Contohnya micro USB ni macam ni lah. Ni beza ni micro USB lah kan, micro USB. Ni micro USB. Ini mini USB. Boya ni mini USB. So kalau untuk micro USB ni dia takkan support untuk mikrofon. Dia yang boleh support untuk mikrofon mini USB dan Type-C, yang jenis yang latest sekarang lah, yang macam ni lah, ni Type-C. Yang jenis untuk iPhone ataupun Android yang baru kan, yang latest sekarang pun pakai Type-C. Tapi kalau untuk GoPro ni, yang saya punya ni GoPro 4 ni, dia pakai mini USB. Okey, dia support. Saya dah cuba, memang boleh So kita attachkan adapter ni, mic adapter ni, kita attachkan dekat sini. Lepas tu kita sambungkan nantilah dekat ni USB GoPro ni. Okey, lagi satu saya nak bagi tahu. Ni namanya J mount kan, dia bentuk J lah. J mount boleh, J hook boleh, tak apa. Nanti link untuk dapatkan ni saya beli kat Shopee lah. Nanti link ni saya akan letak dekat bawah description. So kita kena ada lah J mount. Kalau mount yang standard memang tak boleh. Nanti dia akan macam dia tak akan pergi ke bawah, dia akan mendongak. Standard yang punya standard punya ni lah mounting. So kita masukkan skru ni, masukkan skru ni. Okay, kita adjust skru ni, angle kita boleh angle lah banyak mana kita nak, sesuai dengan keadaan motor kita ke, tinggi kita So kita masukkan je, kita masukkan dalam slot ni lah kan. Ni dia slot dia ni, masukkan je. Okay,
Lepas tu kita attachkan benda ni, USB, mini USB ni, attachkan terus ke kamera ni. Okey, dah siap. Dah siap. So ni lah rupa dia nanti. Dia nampak kemas jugalah kan. Korang macam ni kan, dia nampak kemas.